Tak cakap buat kerja orang, kau petikan kerja. Kenapa? Ini pun tak tahu. Orang akan cakap, orang luar nakkan seolah-olah kita ni sempurna. Macam tadi kita cari kesempurnaan tadi kan. Kita buat macam ini, macam ni. Kalau ni macam ini, macam ni. Betul. Orang PTPTN, berapa ramai kena marah. Pelajar, apa ni, pelajar-pelajar yang dulu meminjam tapi bila dah bekerja tak nak bayar kan. PTPTN nak tuntut balik. Marah dia. Dia jalankan kerja dia. Cik kena bayar balik, cik. Termasuklah saya. Dia buat penjelasan semula. Saya dulu memang bayar, cuma saya bayar tak ikut jadual yang macam mana yang asal. Sebab saya dulu, masa sebelum kerja dulu, saya buat permohonan rayuan. Penjelasan saya ikut, luar dah kerja dah kan, dah kerja okey, patutnya bayar ikut jadual balik kan. Saya tunggulah orang surat, akhirnya dia tipu saya rumah baru ni kan. Tahun lepas, telefon, cik kena bayar ikut jadual balik tau. Mana saya tahu, dia tak pergi surat pun, dia kata surat macam biasa. Dulu pernah pergi surat, ada tak buat kau lah, cek lah surat kau ni. Engkau yang pergi surat tak buat kau, aku ikut surat kau kan. Dan saya ni memang gemar macam tu kan, cakap dengan orang. Cik tahu tak? Wah, dia cakap saya, cik tahu tak? Dalam banyak-banyak benda, PTPTN ni kita kena dahulukan dulu. Kenapa pula? Siapa cakap? Yalah cik, sebab ni ada tuntutan yang ini adalah tuntutan yang paling utama, cik kena selesaikan. Aku nak tanya kau, kau ada mak bapak tak? Ada mak ayah kau dulu dengan PTPTN, mana kau nak bayar dulu? Yalah, tahu tak apa. Tapi tak apalah, saja jadi tak apa. Berapa saya patut bayar ni? Ikut jadual balik lah cik. Kalau ikut selaran ni, cik punya tunggakan ada dalam RM1,000. Jadi cik kena bayar dalam berapa ni. Saya bayar lah. Supaya cepat habis kan. Selesai. Betul. Kita kadang hari ni memang bab itu pun berapa ramai pelajar kita. Tambah minjam laju. Tambah bayar balik. Semua mengaku tak ada duit. Sedangkan tu bukan hak kita. Hak kita. Kena bayar balik. Bayar balik. Malahan Nabi SAW, barang siapa yang meminjam dengan niat tak nak bayar, maka di akhirat besok dia akan dihimpunkan bersama-sama dengan pencuri, penyamun semua. Maksudnya lah, apa beza kita dengan penyamun, pencuri? Sama lah, ambil benda tanpa niat nak belakang balik. Betul lah. Apakah, kenapa identiti penting? Kerana faktor pada menentukan jatuh bangun supaya institusi pentadbiran. Memang lah. Besok bila keadaan rasuah tu dah tak boleh nak kata apa, integriti dah merosot tu, akhirnya nilai mata wang itu pun jatuh tu akan jadi macam negara-negara tertentu. Tengok tak video yang dekat negara Zimbabwe tu, yang dia pergi tukaran wang, kat mana tukar duit? Dekat pasar malam tukar duit. Bukannya macam kita pengurus wang tu, pergi tukar macam gerai kat pasar malam, pasar payung. Dia tukar duit berapa ratus dolar dia tukar. Satu ni satu kereta sorong bawa duit ganti. Punya teruk nilai duit dia. Kita jangan sampai macam tu. Sekarang ni memanglah turun sikit, tapi tak adalah sampai macam tu kan. Saya pergi Kemboja gitu, masa kembar korban lagi tu, pergi laku lagi di Malaysia. Memandai cakap duit kita semua orang tak terima lah. Siapa cakap okey je, dengar kabar angin cepat betul. Memanglah orang pertama cakap lain, orang dua cakap lain, sampai ke-10 dia jadi lain. Integriti ni dengar betul-betul, jangan main basah je. Orang yang pertama cakap Ali menaiki basikal pergi ke sekolah, tiba-tiba nampak mayat di tepi jalan. Sampai umur 10, Ali ternampak mayat menaiki basikal pergi ke sekolah. Kan lain itu tu. Betul-betul. Kalau masyarakat menentukan kebutuhan sebuah masyarakat, bertata susila kita itu berdasarkan sepanan, saling menghormati dan lestari. Kewangan organisasi memastikan penyampaian pengkhidmatan terbaik, amal takbir, urus terbaik, pembinaan imej dan keyakinan. Satu lagi, yakin-yakin. Tapi satu benda, jangan lupa, dalam pejabat masih lagi sama. Yang muda kita sayang, yang tua kita hormat. Tak ada yang lama, tak ada yang muda. Jangan kita main belasah. Alah, tak payahlah. Kadang-kadang pergi minum tak nak campur. Dia tengok batch-batch baru dengan geng-geng dia. Yang tu tua ni, yang tu tua je. Kau ajaklah kat tu minum sekali. Tak nak lah, ubat dia banyak. Kan kita dah habis minum, dia tak boleh makan ubat ni. Kau nak tu pulak dia. Macam tu sekali kau buat kan. Dia pergi dengan yang lama-lama ni pengalaman dia. Kak, saya kan kak pening lah kepala kak. Kenapa tu lah? Saya bos ni tak faham lah. Dia ni rumah mama kan. Dia memang macam tu lah. Macam ni kalau kau nak bagi dia sejuk kan. Kak tahu macam mana kan. Pagi-pagi kau bancuh je kopi O. Dia okey, dia suka kopi O. Oh iya ke? Iya, kau buat kopi O. Okey lah mod tu. Akak dulu pernah ajak dia dulu macam tu. Iya, sebab orang lama beritahu kita tahu. Mana kamu tahu saya suka gaya kopi O ni? Tak adalah, saya agak-agak je sebab kalau cik tak suka tak apa, saya tukar kan. Tak apa, biar. Dia buat cara dia. Macam saya memang, saya pun memang macam tu. Kopi, oh, teh, oh, dan sebenarnya, oh, dah lama putus susu. Saya ni dulu penceramah pun kategori dulu sebelum ada PA kan, pernah tau. Pernah saya tulis buku pasal susu, tak boleh lupa lah. Ya Allah, semenjak tu lah saya fikir, aku kena ada PA. bila di PE-nya okey, apa tajuk lagi? Apa tajuk minggu lepas? Tolong cek kat mana dia buat. Senang. Dulu tak terbuat dah sekarang. Dulu kan kalau nampak, dulu lah kalau nampak gambar saya kat banner kan, memang bergambar dengan banner. Kalau dah tak teraya banyak betul bannernya lah kan. Lepas tu, kali tu saya kena ceramah dekat Jempol. Masa tu belum selesai debat lagi lah. Apa tak tajuk ni ha? Saya pun nak perjalanan tu sambil buat kereta telefon. Hello, Assalamualaikum. Kak, apa tajuk ini kak? Dah, tak tahu saya jawab, tak tahu. Tajuk ni, kelebihan penyusuan susu ibu. Alah, apa-apa pula, aku nak cerita apa ni? Kau tak ada penceramah lain, kenapa aku pula ni? Tak tahulah, ustaz dia orang nak ustaz juga. Ya Allah, matilah aku ni. Aku berhenti di perjalanan tu, tengok Google. Oh, ni kelebihan, ni kelebihan, ni kelebihan, ni kelebihan. Okey, semangat ni. Semangat lah juga, apalah. Pengajaran betul lah tu. Sebab tak ada PA kan macam tu lah. Sampai kat tempat kejadian. Semua tu tua datang. La ilaha illallah, pahal. Hilang semangat nak cerita. Daripada nak ceramah 2 jam, dia dah sejam je kan. Memang beberapa kali lah saya pernah tersalah tajuk ni 2-3 kali. Sekali tu tajuk kan, saya ingat penyampaian perkhidmatan berkesan. Kan awak dalam telefon dia kan, ambil, okey, nak cepat je. Rupa-rupa sampai sana, sampai dekat Aikroof Resort. Sampai kat sana, pesan tak semua pakai kopiah, pakai serban ni? Salah tajuk ke aku ni? Tengok balik dekat dalam dia punya pamphlet atau cara program. Teknik penyampaian khutbah berkesan. Bukan khidmat tau, khutbah. Rupanya khutbah lah Allah. Langsung mata balik kan. Ya. Yang main benda tu pun nampak saya tak integriti kalau saya tak prepare. Betul, kalau prepare juga. Kepada individu, memilih jati diri dan identiti diri. Betul? Kita datang lewat semua orang cakap. Dia memang lewat kan. Dia dah biasa lambat. Itu tak tahan tu cakap. Kan? Ada yang cepat. Ada yang tadi cerita tu dia cepat, okey tu. Belum datang dah sampai. Bayangkan, tu lagi cepat. Yang dia berlumba dengan bapak dah tadi kan. Bapak aku kan, ni. Bapak aku lagi pula. Belum datang dah sampai. Bayangkan, macam tu. Belum datang dah sampai. Tapi bila sampai, tak sampai-sampai. Ya? Macam Sami Belu dulu lah cakap. Ingat tak? Sami Belu adalah, Sami Belu adalah satu-satunya menteri yang kita rindu. Sebab kenyataannya sentiasa menghiburkan. Kita tengah kusuk-kusuk pun rasa terhibur sangat-sangat. Dan kes posmen surat-surat, kita kritik posmen surat-surat. Kita akan mempertingkatkan perkhidmatan pos. Hari ini pos semalam sampai. Nak berhenti posmen tu lah, macam mana nak buat duit? Gila weh, semalam sampai macam mana? Berhentilah, berhenti posmen tu lah. Kan? Masa tu kalau lah Barack Obama dengar, memang dia telefon Datuk Seri Najib, macam mana kau buat? Ajar sikit kan? Rupanya maksud dia kita akan mempertingkatkan perkhidmatan pos. Hari ini pos 1 malam sampai. Perkataan serti, penggunaan tak sesuai. Dulu kan yang kes mahkamah komplek mahkamah KL yang runtuh siling kan? Datuk Seri macam mana ya siling boleh runtuh? Memanglah ini manusia bikin, bukan Tuhan bikin. Oh senang betul pada jawab Allah. Betul tak? Itu satu jawapan jadi orang betul juga lah. Kena cakap betul lah cakap. Itu fakta tau, nak kata apa lagi? Langsung diam, orang dah tak tahu nak tanya apa dah. Truistik tau, benda yang sangat betul. Ini Tuhan bikin, bumi manusia bikin, bukan Tuhan bikin. Kan, dia berucap dekat, apa, kita akan bina jambatan dekat ini kampung. Datuk Seri, kampung ni tak ada sungai. Buat jambatan buat apa? Tak apa, besok juga kita bina tu sungai sekali. Bayanglah, bakal lah. Tapi maknanya dia nak pastikan benda tu berjalan lancar lah kan, berjaya. Itu semangat dia kan, semangat dia. Sekarang tak ada dah kan, kita Allahu Akbar. Lepas tu satu lagi, ingat ya, tengok balik dalam senarai kerja kita. Ada benda boleh buat, ada benda tak boleh buat. Tengok balik, cuba senaraikan. Mungkin setiap jabatan yang boleh buat dah, the do and the don'ts. Biasanya private sector dia buat the do and the don'ts. Kita kena buat senaraikan. Apa benda boleh buat, apa benda tak boleh buat. Facebook, apa ni? Kita beritahu, jangan main Facebook pada waktu ni. Jadi kita boleh tahu, baca tu, kita boleh cakap. Ingat kawan-kawan, alah khas tidak. Amanah. Yelah, macam tu. Betul, bayangkan kita dapat rezeki yang tak halal, bawa balik bagi anak, isteri, suami makan. Jadi apa? Kan? Ya, itu sebabnya saya cakap kan, saya paling terharu tengok apa tu, bila seorang makcik cleaner. Makcik kena gaji RM800 lebih kurang lah, RM700-800 sebulan. Tak pernah berfikir pun satu hari nanti dia akan jadi ketua cleaner. Tak pernah fikir pun. Tapi kerja on time, duduk dekat tu, dekat bilik kecil tu, kena bangun dia sapu. Dia paling mulia kerja memastikan tandas tu bersih sebelum orang lain nak guna balik tu. Pada waktu-waktu tertentu dapat rezeki bagi. Tak pernah dia mau duit tak cukup, tak ada. Tetapi Alhamdulillah anak-anak kebanyakan orang yang kerja buruh ke bawah ni anak-anak berjaya semua. Betul. Itu sebab biar dia sikit tak apa, tapi berkat pun lah. Nabi pun pesan, carilah rezeki yang halal, kerana sesungguhnya yang halal itu cukup buat kamu. Itu dia. Bang, susah pun susah bang, yang penting kita samakan. Kan manis tu hero seorang Cinderella. Yang penting sama dengan abang. Iya, abang tahu abang mungkin bulan ni susah sikit, tapi abang akan bagi juga nafkah setiap bulan. Sebab orang suami kadang yang itu dia tak jaga. Suami kena bagi nafkah pada isterinya, walaupun isterinya bekerja. Itu amanah. Faham? Cik, dalam banyak-banyak perkara itu dia buat balik hari ni. Abang tadi kan macam abang tu dah sebut pasal nafkah. Siapa pun pasal benda tu abang. Abang kena dengar betul-betul tu bang. Kenapa dia cakap apa? Dia cakap walaupun saya kerja, abang tetap nak bagi nafkah. Ya ke? Ya bang, saya pun orang. Selama ni abang berusaha ke? Oh cik, ayat. Tapi suami kena bagi walaupun isterinya bekerja. Tapi kalau isteri bekerja dan isteri tak nak, boleh. Yang ni menisafi Cik Amah semalam. Ni abang bagi duit nafkah bulan ni. Abang ni Ambil susah abang ni. Ya Allah, saya tinggal tu apa RM20. Alhamdulillah bang, setelah 20 tahun RM20 dapat. Kau aku bagi untuk kau, jangan nyindir aku. Ataupun sampai bagi sayang, ya, duit belanja ni tak adalah banyak sangat, dalam RM5,000. Setuju tak perempuan? Memang mata duitan. Apa saja test tadi? Yang menisaki jamaah semalam ambil lagi belanjanya RM5,000. Abang, tak apa. Abang, saya kan kerja. Saya tahu cari duit saya sini. Abang simpan, yang penting abang setia. Abang ambil. Abang tak apa, simpan untuk keluarga kita. Orang lelaki jangan risau, itu takkan berlaku. Ambil, tetap ambil. Kau hulur memang dia sapu. Tahu tak apa.